Pilihan raya kecil PRK Parlimen Port Dickson bakal menyaksikan pertandingan tujuh penjuru antara calon Pakatan Harapan PH, PAS dan Bebas. PH meletakkan Ketua Umum PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai calon, manakala PAS mempertaruhkan Letnan Colonel Bersara Muhammad Nazari Mokhtar. Lima calon yang bertanding atas tiket Bebas adalah Tan Sri Isa Samad, Saiful Bukhari Azlan, Lau Sek Yan, Stevie Chan Keng Leong dan Kan Chi Yuen. Dan untuk laporan pilihan raya kecil Parlimen Port Dickson, kita bersama rakan penyampai Azlina Kamarudin di Negeri Sembilan. Silakan Azlina. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Proses penamaan calon bagi pilihan raya kecil PRK Parlimen P132 Port Dickson telah berlangsung di Dewan Majlis Perbandaran Port Dickson MPPD pagi tadi. PRK ini mendapat liputan meluas media antarabangsa kerana salah seorang calon, Datuk Seri Anwar Ibrahim, merupakan personaliti politik terkenal di peringkat antarabangsa. Kerusi Parlimen Port Dickson kosong selepas penyandangnya, Datuk Daniel Bala Gopal Abdullah, meletak jawatan bagi memberi laluan kepada calon PH, Datuk Seri Anwar Ibrahim, untuk bertanding. Pengumuman senarai calon bertanding dibuat Pegawai Pengurus PRK Parlimen Port Dickson Hari Makmur pada pukul 11.09 pagi selepas tempoh proses penamaan calon di Dewan MPPD ditutup pada 10 pagi dan disusuli tempoh bantahan selama 1 jam. Dengan ini saya mengumumkan bahawa calon-calon yang disahkan bertanding dalam pilihan raya Parlimen P132 Port Dickson adalah seperti berikut. Yang pertama, Anwar Ibrahim, Pakatan Harapan. Yang kedua, Lau Sek Yan, Bebas. Yang ketiga, Saiful Bukhari Azlan, Bebas. Yang keempat, Letnan Colonel Bersara Haji Nazari. Yang kelima, Tan Sri Muhammad Isa bin Abdul Samad, Bebas. Yang keenam, Stevie Chan, Bebas. Yang ketujuh, Kan Chi Yuen, Bebas. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR telah menetapkan tempoh berkempen selama 14 hari sebelum tarikh mengundi, iaitu dari 29 September sehingga 12 Oktober depan. Manakala tarikh mengundi awal ditetapkan pada 9 Oktober dan hari mengundi pada 13 Oktober. Menurut Hairi, beberapa pertambahan dari segi kemudahan seperti pertambahan saluran mengundi telah diluluskan untuk memastikan proses mengundi berjalan lancar. Saluran kita ada 17 kali ini. Berbanding dengan PRU yang lepas, kita ada 16. Kita ada pertambahan satu saluran. Selepas pada undi awal tu, pada 13 hari bulan kita akan ada undi biasa lah, yang akan melibatkan 32 pusat mengundi. Pusat-pusat mengundi terdiri daripada Sekolah Kebangsaan, Sekolah Jenis Kebangsaan Cina, Sekolah Jenis Kebangsaan Tamil, satu pusat mengundi di Pusat Pemulihan Dalam Komuniti Pengkalan Durian, satu pusat di Balai Raya dan satu pusat di Dewan Orang Ramai Sri Tanjung. PRK Parlimen Port Dickson pastinya menjadi tumpuan ramai kerana ia disertai personaliti politik popular dan keputusannya bakal memberi impak kepada politik negara. Sekian paparan dari Negeri Sembilan. Kembali ke Angkasa Puri untuk laporan lain N5. Azlina, terima kasih. Terdahulu, pencalonan Rajendra anak lelaki Amasi sebagai calon bebas ditolak kerana pencadangnya bukan pemilih berdaftar di P132 Port Dickson. Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya Azhar Azizan Harun memaklumkan keputusan itu dibuat selari Peraturan 4-4 dan Peraturan 7 Peraturan-Peraturan Pilihan Raya 1983. Bahawa pihak SPR telah memberikan beliau masa hampir 30 minit untuk mencari pencadang yang menepati peraturan, tetapi beliau telah gagal untuk berbuat demikian sehingga tamatnya masa tersebut yang telah diberikan tersebut.
Jadi tadi sebagai yang tuan-tuan dan puan-puan perhatikan, kita terdapat sedikit kelewatan. Kelewatan itu adalah disebabkan perkara tersebut. Sementara itu, calon Pakatan Harapan Datuk Seri Anwar Ibrahim mahu fokus membantu rakyat khususnya di Port Dickson daripada segi pembangunan, pendidikan dan sebagainya. Sengit tak sengit saya tidak tahu, tapi saya akan kerja kuat dan saya ucap terima kasih jentera parti pengarah pilihan raya dan semua parti wakili di sini, Keadilan, DAP, Bersatu, Amanah sama untuk membantu. Datuk Seri Anwar juga akan terus membela nasib veteran serta keluarga ATM dan meneruskan perjuangan yang telah dilaksana oleh bekas Ahli Parlimen Port Dickson, Datuk Daniel Balagopal Abdullah. Beliau yang hadir diiringi isteri merangkap timbalan Perdana Menteri serta anak-anak juga pemimpin tertinggi PKR menyerahkan borang pencalonan pada jam 9.10 pagi tadi. Timbalan Ketua Polis Daerah Port Dickson, DSP Muhammad Faizal Muhammad Nor memaklumkan proses penamaan calon PRKP 132 Port Dickson berjalan lancar tanpa sebarang provokasi maupun kekecohan. Sehingga kini juga tiada sebarang tangkapan melibatkan kesalahan-kesalahan berkaitan pilihan raya dibuat. Bagaimanapun jelas beliau, pasukan keselamatannya akan terus bersiap siaga melakukan pemantauan sehingga hari pengundian berakhir 13 Oktober depan. 954 pegawai dan anggota akan bertugas di 32 pusat mengundi membabitkan 171 saluran mengundi. Dengan 100% kekuatan kita yang ada bagi menjamin keselamatan semua pengundi yang akan keluar mengundi. DSP Muhammad Faizal turut meminta calon yang bertanding untuk segera membuat permohonan permit berkempen di Ibu Pejabat Polis Daerah Port Dickson. Beliau menyatakannya kepada pemberita di perkarangan Dewan MPPD Port Dickson.